Assalamualaikum. Soalan pertama, kenapa buah digalakkan makan sebelah pagi sebelum pukul 12? Ingat, di dalam D&D diet, untuk orang yang diabetik ataupun untuk orang yang kena kanser, saya menggalakkan mereka lebih makan buah-buahan sebelah pagi. Di dalam kajian yang telah dijalankan, waktu inilah yang terbaik untuk kita, nombor satu, menjamu selera kepada bakteria-bakteria yang baik dalam badan kita. Sebab maklum saja, semalaman-semalam tu mereka sudah bekerja keras untuk membantu pencernaan yang diketuai oleh kita punya liver. Hati kita nak proses semua bahan-bahan makanan yang kita masuk, sama ada elok tak elok. Lebih-lebih lagi yang makan lebih tinggi dalam bentuk protein ataupun susu ataupun gula, jadi dia penatlah kan. Of course, bakteria yang nakal, bakteria yang jahat tu memang dia suka makan makanan yang berbentuk gula, susu dan juga benda yang berdaging. Tapi yang saya nasihatkan untuk mereka yang nak memperbaiki keadaan kita, nak menyembuhkan terutama sekali yang berpenyakit, supaya kita boleh detox dan kita alkalinkan body kita dan memberi enzim-enzim yang hidup, maka buahlah merupakan makanan asas yang utama. Jadi paginya, bila bakteria yang baik itu boleh terima makanan dia dengan cantik, maka dia ada horn pula dah. Okey. Tapi tak apa. Kita sambung. Maka dia kena buat apa? Dia kena diberi makanan yang secukupnya. Sebab tu kalau you makan buah, jangan makan terlalu sikit. Sebab kan saya bagi formula tu, berat badan anda dalam kilogram, you darab dengan 10. Itu dia punya gramnya. Contoh kalau saya 70 kilogram, saya darab 10. Jadi jawapannya berapa? 700 gram. Jadi 700 gram ni minima yang you dikendaki makan sebelah pagi sampailah pukul 12. Tak payah makan satu lungguk. Kalau tak larat satu dua pinggan tu, makan spiring pun boleh. Tapi sebenarnya 700 gram tak jadi masalah. Dia lebih kurang satu pinggan je kan. Dan buah tu haruslah dicampur minimumnya 3 atau 4 jenis. Ya, kalau tak boleh 2 jenis lah. Okay? Baik. Lagi satu. Setelah dia dijadikan makanan, bakteria ini memang membantu banyak proses-proses penghadaman dan juga proses-proses pengeluaran hormon-hormon. Yang paling utama, saya selalu cerita orang diabetik, jangan harapkan pankreas saja yang menjalankan kerja. Rupanya bakteria ini banyak membantu untuk memberi rangsangan kepada pankreas untuk mengeluarkan insulin. Maklumlah, pankreas dah tak larat ataupun dah malas nak keluarkan insulin. Kalau terlalu banyak kita makan benda yang memerlukan insulin, seperti gula kan, tak? Seperti bahan-bahan yang penuh dengan refined food. Baik, lagi satu. Kita semua tahu, makan buah mestilah sebelum daripada makan makanan lain. Tahu tak? Tak boleh kita makan buah selepas makan atau meal kita. Sebabnya orang dah tahu, buah ni cepat diproses. Dan bila dia masuk dalam perut kita, senang dia turun. Jadi kalau dia dimakan last, kena pula kita makan protein atau benda-benda yang heavy kan tak? Jadi nak proses protein dan bahan-bahan yang berat tu, seperti susu, minyak dan sebagainya, buah yang kalau kita makan last, dia tunggu kat atas, dia jadi orang panggil macam basi lah, dah jadi fermented tadi. Itu yang menyebabkan orang dia ada gas, ada masalah angin, masalah kembung perut dan senak perut dan sebagainya. Baik, sikit lagi tentang sama ada nak makan buah tu solid ataupun di blended ataupun dipotong-potong. Jawapannya, of course, number one, yang paling bagus ialah dia seperti mana dia datang, seperti itulah you makan. Itu yang terbaik. Basuh dululah kalau nampak kotor ke apa kat luar tu. Okey. Tapi yang penting ialah, kalau tak larat nak makan buah dan bila datang petang pula kita makan banyak sayur kan, apa yang boleh buat ialah you buat green smoothie. Green smoothie tahu kan? Daun-daun yang hijau seperti bayam, seperti cauliflower, kale dan sebagainya tu, boleh kita campur ke dalam blender kita. Dan kita blend dengan buah-buahan, terutama sekali nak bagi manis, nak bagi sedap, saya selalu kata pisang ataupun buah tempatan seperti nenas,
kalau boleh tahan ambil papaya dan mango sekali. Itu memang baik. Kalau ada kurma, campur dengan kurma sekali. Jadi sedap. Jadi nama last sekali ialah jadikan jus. Semua orang tak larat juga nak makan tebal sangat, dia rasa atau pekat kan. You buat dalam bentuk jus lah. Boleh tak? Jus tu yang last sekali, sebab jus tu kalau yang blender yang modern-modern sekarang tu, dia perah habis, tak ada langsung serat lagi dah. Jadi serat tu lah sebenarnya apa tu kebaikan utama kenapa you nak makan buah-buahan dan sayur-sayuran ni. Okay, so jangan buang serat kalau boleh. Ingat ni saja dulu, amalkan pagi banyak buah-buahan, petang banyak sayuran dan ulam dan salad-salad tu, kalau nak bubur apa, nuts and legumes and beans, faham ya, kacang ataupun benda-benda seperti kalau nak rebus kacang buncis, kacang panjang, enamami dan sebagainya tu, boleh kita tabur di waktu tengah hari dan malam. Tapi pagi, diikhlaskan untuk buah sahaja. Ikut, tengok apa perbezaannya. Kalau untung, anda yang patut syukur. Kalau rugi, anda sebenarnya cek balik. Mungkin anda tak buat yang sebenarnya. Dan ataupun tidak berdisiplin. Jumpa lagi.